Lima rasa, lima rencah, lima rasa bersama Fazli Assalamualaikum, saya Fazli Yaakob Anda sedang menyaksikan lima rencah, lima rasa musim terbaru Lima rencah, lima rasa dibawakan oleh mi sedap, kenyal, sedap, betul-betul rasa asli Dihasilkan dengan ramuan berkualiti Mi yang kenyal digabungkan dengan bawang goreng kriuk-kriuk rangup memang sedap untuk dinikmati bersama seisi keluarga. Tema kali ini, madu. Madu dah digunakan selama 5,000 tahun untuk perubatan dalam masakan ataupun dioleskan ke wajah ataupun badan. Tapi apakah menu yang akan saya hasilkan menggunakan madu? Jom saksikan. Lima reja, lima rasa. Lima lima Okey, kita akan buat daging salai muibah tapi versi salad sekarang kita nak buat bahan perapan saya ada daging lepas tu saya ambil serbuk kunyit dan kita ambil sedikit garam dan kita ambil sedikit saja madu biasanya kalau buat daging salai kita tak pakai madu kan tapi kali ni kita masukkan madu juga lepas tu baru kita perap dagingnya gaul rata kelebihan pakai madu ni dia akan menambahkan keenakan masakan terutamanya kalau kita buat salad Okey, jadi saya perap seketika dan kita panaskan pan Okey, bila pan dah panas, kita boleh salai. Hah, itu dia. Sambil-sambil kita tunggu daging siap, kita buat salad dressing. Bahan-bahannya sudah tentu madu. Okey, lepas tu kita masukkan mayo. Salad dressing ni sangat-sangat senang. Dia sangat-sangat sedap. Boleh makan dengan apa juga jenis salad. Okey, lepas tu kita masuk yellow mustard. Kita masukkan sedikit lemon juice yang saya dah perah siap dah. Kita ambil juga virgin olive oil. Ada garam dan juga chili flakes. Chili flakes ni bergantunglah kalau suka pedas letak lebih, kalau rasa tak nak pedas letak secubit je macam saya letak ni. Pastu kita gaul ataupun kita whisk. Ha, tengok tu dia combine sampai dia cantik sempurna. Memang sedap. Tapi dulu bagi dia rest kat di situ, bagi dia combine cantik. Dan sekarang bahan-bahan prep untuk salad dia pula. Saya ada carrot, lepas tu saya ada zucchini dan saya ada squash. Squash ni setengah orang masak, setengah orang makan mentah, terpulang pada selera. Dan saya ada ni dipanggil pomegranate ataupun buah delima. So setengah orang disukuk kulit. Tapi macam saya untuk cantikkan dia saya buang kulit tepi dulu. Lepas tu kita buat ribbon. Carrot pun sama, buat ribbon sampai kita dapat saiz yang kita nak. Dan sekarang kita sampai untuk squash pula. Kita ambil shredder dia. Nampak tu? jadi macam noodle. Uh, Ini kita nak. Lepas tu saya nak tunjuk macam mana kita nak keluarkan isi daripada pomegranate ataupun buah delima. Pusing. Ha, nampak tu? Nak keluarkan ni senang je. Kita ambil satu spatula. Kita ketuk dia. Sekarang-sekarang dia tanya macam mana nak buat supaya tak terkeluar biji itu tak hancur. Kita ketuk macam ni je. Yang terakhir kita ambil tomato cherry. Terpulang kita boleh belah dua atau belah dadu. Saya suka macam ni supaya bila kita makan tu senang je. Tak perlu nak risau. Nak cucuk dengan garpu pun dia boleh. So apa saya buat biasa tomato ni saya campur dengan pomegranate supaya dia dapat serap jus daripada pomegranate tu. Dan saya yakin daging saya dah standby. biasa daging ni kalau kita buat salad kan. Jangan terus potong. Kita bagi dia rest dulu. Jadi segala jus dekat dalam daging tu dia akan diserap semula dan tidak terbiar kat luar sekarang part yang paling saya suka plating kita ambil terlebih dahulu segala riba-riba ni kita ada tadi kita ambil pula pomegranate kita ambil tomato pula dan saya ada uh, baby spinach sikit daging yang kita dah rest ha, sekarang kita hiris dengan terlalu nipis supaya bila makan tu kita selesa dalam mulut kan dan sekarang kita letakkan daging pula dekat atas hidangan kita tadi. Bawang ni ada elemen crunchy, elemen Asia dekat salad yang saya buat. So kita potong dua. Dan kita potong bahagian yang paling cantik je. Ha, nampak tu sebab okey, saya ambil bahagian dalam saja dan sekarang dah siap. Kita masukkan salad dressing. Atas daging ni kita letak satu dot yang besar sikit. Bahagian terakhir. Dah pun siap salad daging salai muhibah. detik yang ditunggu-tunggu Mi Sedap Pilihan Chef dan keluarga Malaysia Kenyal, sedap, betul-betul rasa asli Dihasilkan dengan ramuan berkualiti Dan rumusan tepung dari Australia dan Canada Mi Sedap menampilkan mi yang kenyal Diikuti dengan setiap gigitan kriuk-kriuk bawang rangup Memang sedap untuk dinikmati bersama seisi keluarga Jom kita lihat apakah menu dari Mi Sedap hari ini Menu kita, Mi Sedap Kepak Ayam Madu Bercili. Jom kita mula. Untuk bahan perapan, madu. Kita ada serbuk cili. Kicap soya. Oyster sauce. Serbuk kunyit. Seterusnya lada hitam. Dan yang terakhir, garam. Dan sekarang kita gaul sehingga rata. Dan sekarang kita hasilkan kuahnya terlebih dahulu Kita siapkan bawang putih terlebih dahulu Dan Biasanya bawang putih ni kita boleh hiris Kita sote bawang sedikit minyak Pastikan bawang putih tu naik bau Tapi jangan sampai terlampau brown Dah naik bau Kita masukkan sos pula Saya ada sos cili sos tomato dan sedikit kicap pastikan ia sebati perlahankan api supaya tidak pecah minyak dan kita padam api dan sekarang kita goreng kepak ayam ada dua jenis tepung tepung jagung dan juga tepung gandum masukkan kedua-dua tepung terlebih dahulu ratakan ambil kepak ayam campurkan dengan kadar yang sangat-sangat sederhana tak perlu pekat sangat dia punya tepung dan kita goreng. Dan kita ulangi langkah yang sama. Dan sekarang kita angkat ayam dan tos ketika dah pun siap. Cantik warnanya. Dan sekarang masa untuk mi sedap. Kita pakai satu paket mi sedap. Keluarkan perencah terlebih dahulu. Sebelum kita salut kepak ayam, kita masukkan semua perencam mi sedap ke dalam kuah. Dan kita panaskan semula kuah tadi. Gaul sehingga sebati. Dan sekarang kita masukkan kepak ayam tadi. Dan kita salut Bila ayam telah disalut sempurna, kita keluarkan ayam dan simpan sos ini untuk mi sedap pula. Dan sekarang masa untuk merebus mi sedap. Eh, mi sedap ni sekejap je tengok tu. Dah masak. Dan sekarang kita toskan mi nya. Wah, tengok tu, kenyal je. Kita terus masukkan dalam kuah dan kita gaul rata tanpa buka api. Jadi ada rasa daripada segala perencah mi sedap yang telah saya masukkan dan juga rasa daripada ayam yang kita saluti tadi. Boleh bayangkan berapa sedapnya mi sedap ni. Dan sekarang, masa untuk plating. Kita masukkan mi sedap terlebih dahulu. Kemudian kita masukkan ayam. Dan ini kegemaran saya bawang goreng kriuk-kriuk kena ada. Toasted bijan sedikit di atas ayam. Wah, tengok tu, saya yang kecoh dia ya, tengok. Dah pun siap, mi sedap kepak ayam madu bercili. Jemput cuba. seterusnya pizza ayam salai cili hijau dan juga laici. Okey. Masukkan dulu sedikit serbuk kunyit, sedikit garam. Memandangkan resipi kali ini tema dia madu, madu jangan lupa. Dan kita boleh gaul rata. Dan sekarang kita nak uli dough ataupun tepung untuk pizza. Okey, masukkan air dulu kita masukkan instant yeast dan yeast ni makanan ini adalah gula kita gaul okey biarkan seketika okey bila pan dah panas saya nak pastikan dia agak kering barulah saya masukkan serbuk bawang putih dan juga cayenne okey dan kita terus salai dia tanpa minyak ah. Eh? Okey, bila ayam tu dah naik bau, dah caramelize kulit dan juga bahagian bawah dia kita boleh angkat dan kita rest sekejap. Okey, sementara kita tunggu ayam tu rest, kita boleh masukkan yeast tadi yang dah berbuih nampak tu? Dah cantik berbuih dah hidup. Okey. So sekarang bila yeast dah hidup kan, barulah kita boleh masuk garam dan kita drizzle juga sedikit minyak zaitun. Dan kita gaul sampai ia sebati dan menjadi tepung yang kita boleh uli untuk kita jadikan pizza dough. Okey, so bila dah cantik macam ni, kita rollkan dia sikit. Kita bulat bulatkan dia. Okay, masuk ke dalam ni. Kain lembap. Tutup untuk dia naikkan. Okey, dan sekarang, celaja yang bulat-bulat ni, potong dua. Tekan dia sikit. Okey, lepas tu kita ambil gula. Taburkan ke atas pan. Sebelum dia cair tu, terus letakkan Jadi dia akan ada hangit gula tu yang kita nak. Dia bila makan dengan pizza dengan ayam bakar tu, peh. Memang flavour dia agak lain. Okay, bila dah matikan api, kita tunggu sekejap. Okay, kita ambil parchment paper. Kita atas dia. Kita ambil pemberat. Apa-apa pinggan mangkuk ke yang kita boleh letak. Dia punya bentuk tak berubah. Dia akan flatten dan gula tu akan melekat cantik. Okay, sekarang kita tengok kejadiannya. Ha, sekali tengok Macam chicken breast kan Jadi bila makan Orang tengok eh Mana satu ayam Mana satu laci Tapi flavour dia Puh, Meletup dalam mulut Okey sekarang Madu punya turn pula Okey so turn madu ni adalah untuk masukkan ke dalam tomato puree Kita sebatikan dia Okey Kita letak tepi dulu Dan sekarang kita cek tepung Ah, ha, tu dah naik sikit dah Keluarkan dia Oh tu ada sekarang kita nak uli. Okey. Kita masuk terus ke dalam bekas dalam bentuk L. Bermaksud jadi seperti ini. Kita tekan-tekan-tekan, penuhkan ruang. Penuhkan segala penjuru tu dengan dough tadi. Dan saya ada lagi satu acuan. Okey, kita tekan yang kita akan bakar seketika lebih kurang 7 minit. Okey, dah pun siap. So, kita keluarkan. Masa lagi panas. Okey, cantik kejadiannya. Kita masukkan paste yang telah kita masukkan madu tadi. Dan kita masukkan ayam. Dan sekarang kita masukkan cili hijau tadi. Dan jangan lupa laici yang telah kita caramelize tadi. Tolak dia baik-baik. Tidakkan sempurna sebuah pizza kalau tidak ada mozzarella cheese. Masukkan ke dalam oven. Okey, dah pun siap. Tengok tu. Saya sangat suka kejadiannya. Untuk plating terakhir saya dah ada base tadi tu kan Biasanya kalau di Italy lah kan Orang akan letak basil atau sweet basil Tapi saya orang Malaysia saya letak lulam-lulam Dah pun siap Pizza ayam salai cili hijau berserta lain Menu seterusnya, pisang panggang miso dan juga roti canai bakar. Macam nak bakar roti canai? Pertama sekali kita goreng dulu. Dan apa saya suka buat, sebelum saya bakar roti canai tu kan, saya ambil sedikit mentega. So, this kan kat dalam ni. Okey, bila dah panas, kita boleh letakkan. Sementara kita tunggu, dia panas sedikit, kita boleh belah dulu pisangnya. Kalau boleh, belah secantik mungkin. Sebab presentation tu penting kan? Bagi kita nak panggang nanti pisang ni menggunakan caramel. Kita cairkan mentega terlebih dahulu. Bila mentega dah cair, kita masukkan gula perang sedikit. Ratakan sampai ia sebati. Okey, bila gula dah cair, kita masukkan miso. Miso ni rasanya agak masin akan menghasilkan flavour seperti salted caramel. Dan kemudian masukkan krim. Dan krim ni boleh kita tukar kepada santan kalau nak. Susu boleh. Soya bean pun boleh. Kita biarkan sejuk dalam pan. Dan sekarang saya boleh keluarkan roti canainya. Tengah-tengah panas tu, kita ambil mentega, sapu kat dia. Dan kita letak dekat atas pan sekali lagi dan kita sapu sekali lagi mentega dan sekarang kita sapu madu pula. Jadi caramelize kat situ. Okey, so bila dah disaluti dengan madu semua tu, okay, so kita reskan dia. Dan sekarang pan yang sama, sedikit gula perang, sedikit mentega dan sekarang kita letakkan pisang. Dan kita tunggu untuk dia masak sempurna dan sekarang masa untuk plating tapi sebelum tu Okay, dah keras dan crispy. Kalau tengok eh. Madu yang telah caramelized dah pun crystallize sekarang. Kita tengok tu crispy je. Dah kita ambil pisang yang paling okey. Okey, dah kita letak brown sugar sedikit untuk kan dia. Kita akan bakar kejap lagi. Dan sekarang baru kita masukkan kuah. Dah pun siap pisang panggang miso dan roti canai bakar. Macam-macam resipi saya dah kongsi, tak lengkap kalau tak ada menu kegemaran saya iaitu bandung laici, krim madu bergaram. Okey, so kita pukul terlebih dahulu cream cheese, kita masukkan sedikit madu dan kemudian sedikit vanilla essence dan kita pukul sampai ia gebu. Okey, dah cantik gebu begitu. Sekarang kita pukul pula whipping cream ataupun krim putar. Apa yang saya akan buat, saya campurkan dengan sedikit garam dan kita pukul sehingga gebu. Dan untuk pukul whipping cream sehingga gebu, paling penting ianya masih lagi suhu di dalam peti sejuk. Sekarang, kita gabungkan kedua-duanya pula. Kita gaulkan, masukkan semua sekali sampai ianya sebati. Bila kita dah pukul, dia naik gebu, kita masukkan ke dalam peti sejuk seketika. Sekarang kita buat air bandungnya terlebih dahulu. Kita ada air putih. Kita ada pati ros atau pati air sirap. Sedikit susu pekat. Dan lepas tu susu cair. Okey, bila dah dibancuh, kita campurkan keseluruhan supaya menjadi air bandung laici sedikit air laici dan ais Okey, dah masuk ais kita tuangkan air bandung terlebih dahulu dan sekarang ini dia yang paling saya suka krim putar bersama dengan krim cheese dan ada garam di kat situ serta so, paling penting, madunya itu dia dah pun siap bandung laici, krim madu bergaram Itu dia madu boleh menjadi pelbagai resipi daripada appetizer hinggalah kemanisan ataupun pencuci mulut. Saya dah siapkan hari ini salad daging salai muhibah, kemudian ada mi sedap kepak ayam madu bercili, ada juga pizza ayam salai cili hijau dan laici dan pisang panggang miso serta roti canai bakar dan minuman yang cantik tadi tu, bandung laici dan krim madu bergaram. Anda telah tonton lima rencah lima rasa bersama Fasli. Jangan lupa untuk cuba dan share dengan saya. Bye.